Okay, Assalamualaikum. Hari ni saya nak share sikit lah berkenaan dengan tool value ni. Saya baru pergi ambil balik kat rumah member ni. Lama tak buat ni, harap-harap yang jadilah. Okay, jadi semua benda dia ni. Masuk dia, kena bagi kembang macam tu. Dia yang best dia ada ikut size dia ada auto lock. Ingat bunyi 3 hun, so dia akan ada auto lock. Kita try lah yang jadilah. Mana dia cover tube ni. Okay, size 38. Kita slide sampai dekat tempat 38, dia akan auto lock. Kita kunci lah. Okay, cari start. Kita akan pulas lah. Pulas. So, bila dia dah sampai tahap dia, nanti dia akan auto stop. Dia stop sendiri lah. So, ni belum lagi. Ni dah dapat dah. Dia dah bunyi dah. Ketak tu maksudnya dah stop lah. So, kita pulas tak mana pun dia akan stop sampai situ lah. Okay, so kita boleh buka balik. Jadi lah, lama tak buat ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, terima kasih dah. Jadi ini apa orang kata antara hasil-hasil dia lah yang saya cuba buat tadi. Okay, harapnya membantulah. Sekian, Assalamualaikum.